Berapa kak? Muka surat Muka surat 273. Pelajaran 115 Pelajaran 1, Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalam Ala rasulillah amma ba'a Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla dengan berkat taufiknya kita dipertemukan kembali di dalam taman-taman syurga di atas muka bumi yakni majlis ilmu yang pada Pagi ini kita akan belajar ayat maaf pelajaran 115 giliran ayat al-Quran di bawah tajuk pengajaran di balik teguran Allah. Pengajaran atau iktibar yang dapat diambil di balik teguran Allah. Untuk membahas topik ini kita akan merujuk ayat 1 hingga 5 dari surat At-Tahrim atau surah 66 tolong ikuti <coughs> A'udzubillahi minasyaitanir Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim <coughs> يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحله ايمانكم تحل والله مولاكم Wahuwal al alimul hakim Wahuwal al alimul hakim Wa idh asarran nabiyu ila ba'di azwajihi haditha فلما نبات به وازهره الله عليه, فلما وأزهره الله عليه عرف بعضه واعرض عن بعض فلما نبأها, قالت من أنبأك هذا فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهر عليه فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ فَإِنَّ وَالْمَلَائِكَةُ بَعْدَ ذَلِكَ ظَاهِر عسى ربه ان طلقكن اي بدله ازواجا غيرام منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات Ta'ibatin abidatin sa'ihatin sa'ibatin wa'abkara Ta'ibatin Demikianlah ayat 1 hingga ayat 5 dari surat At-Tahrim Kata harim maknanya pengharaman, mengharamkan. Apa yang diharamkan ini kisah antara Rasul dengan dua istrinya. Dan kedua-dua istri Rasul tersebut anak dari sahabat utama. Satu anak Abu Bakar, satu anak Umar. Ternyata kedua-duanya pun banyak songeh. <laughs> Sampai Nabi pening kepala. Okey, sebelum kita tafsirkan, bagus juga kita baca terjemah harfiah terjemahan Hai Nabi Mengapa kamu mengharamkan apa yang Allah menghalalkannya bagimu? Kamu mencari kesenangan hati istri-istrimu Dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang Sesungguhnya Allah telah mewajibkan kepadamu sekalian membebaskan diri dari sumpahmu Dan Allah adalah pelindungmu dan dia maha mengetahui lagi maha bijaksana Dan ingatlah ketika Nabi membicarakan secara rahasia kepada salah seorang dari istri-istrinya suatu peristiwa maka tatkala istrinya itu yakni Hafsah menceritakan peristiwa itu kepada Aisyah dan Allah memberitahukan hal itu semua, semua pembicaraan antara Hafsah dan Aisyah kepada Muhammad Lalu Muhammad memberitahukan sebahagian yang diberitakan Allah kepadanya dan menyembunyikan sebahagian yang lain kepada Hafsah. Maka tatkala Muhammad memberitahukan pembicaraan antara Hafsah dan Aisyah, lalu Hafsah bertanya siapakah yang telah memberitahukan hal itu kepadamu nabi menjawab telah diberitahukan kepadaku oleh Allah yang Maha mengetahui lagi Maha mengenal jika kamu berdua bertobat kepada Allah maka sesungguhnya hati kamu berdua telah condong untuk menerima kebaikan dan jika kamu berdua bantu-membantu menyusahkan Nabi Maka sesungguhnya Allah adalah pelindungnya Dan begitu pula Jibril dan orang-orang mukmin yang baik Dan selain itu malaikat-malaikat adalah penolongnya pula Penolongnya siapa? Nabi, Nabi Muhammad Jika Nabi menceraikan kamu boleh jadi Tuhannya akan memberi ganti kepadanya dengan istri-istri yang lebih baik dari kamu. Salah terjemah ke Ustaz? Ustaz salah terjemah ke? Anak. oh. Ada apa tadi menarik komennya? Jika Nabi menceraikan kamu, boleh jadi Tuhanmu akan memberi ganti kepadanya dengan istri-istri yang lebih baik dari kamu Yang patuh, yang beriman, yang taat, yang bertobat, yang mengerjakan ibadat, yang berpuasa, yang janda dan yang perawan Allahu Akbar Ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian melalui melalui terjemahan ini kita faham belum Belum faham. Kalau ada faham pun kerana dah belajar sebelumnya. Kalau pertama-tama baca tak faham. Kamu berdua siapa? Tak disebut Hafsah, tak disebut Aisyah. Betul tak? Ini yang dipanggil dengan terjemah masih ingat Dah sebulan lebih tak bersama Terjemah terbagi berapa? Dua, Dua. Pertama terjemah Harfiah Arfiah. Yang kedua Manawiah Ma Apa makna terjemah harfiah? Ya Direct translation Atau literal translation Kita tak boleh faham Kita hanya boleh faham melalui terjemah maknawiyah terjemah maknawiyah inilah untuk Quran dipanggil tafsir, tafsir. untuk hadis nabi dipanggil syarah. syarah untuk Quran namanya tafsir Quran untuk hadis syarah hadis okey sebelum kita sampai kepada terjemah maknawiyah atau tafsir bagus juga kalau kita tahu mengapa ayat ini turun asbabun nuzul ini dia asbabun nuzul. Aisyah radhiyallahu anha berkata, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat suka kepada manisan atau halwa atau madu asal. Biasanya jika selesai salat asar Baginda akan memasuki rumah isteri-isterinya Isteri Rasul ramai Dan ketika itu giliran Zainab Binti Jahash Masih ingat siapa bin Zainab binti Jahash? Beliau perawan ke atau janda? Janda daripada Zaid anak angkat Nabi. Yes, jangan lupa abangnya bernama Abdullah bin Jahash. Zainab binti Jahash. Rasulullah habis salat Asar masuk ke rumah Zainab binti Jahash. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam minum madu di rumahnya. Rumah siapa? Zainab. Lalu aku pun bersepakat dengan Hafsah. Siapa aku? Aisyah lalu aku pun kata Aisyah bersepakat dengan Hafsah yakni jika baginda memasuki rumah di antara kita sama ada rumah aku kata Aisyah atau rumah kamu wahai Hafsah hendaklah kita mengatakan saya tercium bau maghafir yakni sejenis tumbuh-tumbuhan yang tumbuh di Hijaz rasanya manis tetapi mengeluarkan bau busuk Apa nama tumbuh-tumbuhan itu? Magafir. Rasanya manis tapi dia mengeluarkan bau yang tidak enak. Kata siapa ni? Aisyah kepada Mana yang mereka sepakat? Maksudnya tahu tak? Maksudnya tahu tak? Untuk mengena Zainab supaya muncul rasa benci Nabi kepada Zainab ya kak? Tafsir dalam tafsir, dalam tafsir Saudah Okey. asbabun nuzul untuk pengetahuan jemaah kadang-kadang ada beberapa versi ada beberapa versi Ustaz buat contoh lah Bacaan sebelum tahajud Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Astaghfirullah, Adalah Ilaha Illallah Versi lain, lain lagi Revisi. Mana satu, boleh Maka Tuhan telah makan maghafir Tanya Aisyah atau mengajak Afsah untuk tanya. Apakah Tuhan ada makan maghafir? Maghafir nama tumbuh-tumbuhan yang manis rasanya tapi busuk baunya. Apakah Tuhan telah makan maghafir? Lalu terhadap pertanyaan itu Rasulullah menjawab, tidak. Aku hanya minum madu di rumah Zainab binti Jahash. Dan karena disebut busuk bau mulut Nabi Lalu Nabi ketika itu juga lalu bersumpah Demi Allah Aku tidak akan minum madu lagi Dan jangan engkau ceritakan perkara ini kepada siapapun Nabi langsung bersumpah ...karena madu yang diminumnya di rumah Zainab itu... ...macam makan maghafir. Padahal beliau tidak makan maghafir. Beliau bersumpah untuk tidak minum madu lagi. Padahal, padahal... ...madu halal tak? Mengapa Nabi haramkan? Itu maksudnya. Wahai Nabi, mengapa engkau haramkan... ...sesuatu yang Allah telah halalkan... ...karena ingin mendapat simpati isteri-isteri kamu? Haa... Itu maksudnya Itu sebabnya Ustaz sebut awal-awal lah Boleh tak? Kalaulah anak dua sahabat utama macam itu kelakuannya Bapak-bapak sekalian khasnya Kalau ada isteri yang ada perangai macam ini Anggap biasa sajalah mereka kan lagi rendah kedudukannya Betul tak? Dengan kata lain Kalau mereka ada kekurangan Apa bezanya kita? Kita juga laki-laki ada kekurangan Betul tak? Itu maksudnya Itu maksudnya Nah sekarang kita masuk tafsir Tafsir inilah yang dipanggil dengan terjemah Maknawiah Ma Okey Hai Nabi Mengapa kamu mengharamkan apa yang Allah menghalalkan bagimu? Kamu mencari kesenangan hati isteri-isterimu. Maksudnya wahai Nabi, mengapa engkau enggan minum madu yang telah dihalalkan oleh Allah untukmu? Malahan sanggup bersumpah untuk itu hanya semata-mata ingin mendapat keredaan dan menyenangkan hati sebahagian isteri-isterimu. Ini adalah teguran langsung daripada Allah ke atas Nabi-Nya yang telah berbuat demikian. Karena motif baginda berbuat demikian bukanlah dengan tujuan yang diredai Allah. Tetapi hanya mencari keredaan sebahagian istri-istrinya. Okey, itu bahagian. Bahagian berikutnya dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maksudnya Allah Maha Pengampun terhadap dosa-dosa hambanya yang mahu bertobat. Dan Allah Subhanahu Wa Taala telah pun mengampuni engkau di atas keenggananmu. Dan Allah Subhanahu Wa Taala telah pun mengampuni engkau di atas keenggananmu terhadap apa yang telah dihalalkannya itu apa yang Allah halalkan itu yang Nabi enggan minum madu dan dia maha penyayang kepada hamba-hambanya yang tobat sehingga dia tidak akan menyiksa mereka karena dosa-dosa yang telah ter, yang telah berlalu Okey kita masuk ayat berikutnya ayat 2 Hadirin dan hadirat tadi memulai bacaan Ustaz baca auzubillahi minasyaitanirrajim. Kemudian ustaz ikuti dengan bismillahirrahmanirrahim. Betul tak biasanya ustaz tidak ikuti dengan bismillah? Perasan tak? Apa sebab? Karena dia awal surah. Bermula dari ayat 1 kena baca bismillah dulu. Tapi kalau umpamanya Ayatul Kursi Cukup A'udzubillah minasyaitanir rajim Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum Masih ingat? Ya. ya Bagus Sebab Ustaz ulang ini Barangkali ada juga jemaah yang belum dengar ini Dulu bertahun-tahun yang lalu kita dah sebut perkara ini Dan ini adalah amalan para sahabat kalau memulai baca Quran hendaklah diawali dengan auzubillah. Kalau ayat itu bermula dari pertengahan bukan dari pertama, langsung saja ayat. Tapi bila ayat itu ayat pertama, kita hendaklah baca. Namun demikian, bila kita sambung surah lain, tak perlu baca auzubillah lagi. Auzubillah dibaca hanya permulaan sahaja. Sebagai contoh, auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim Wadduha Wallayli iza saja Sampai ayat yang terakhir Fa'amma binikmati rabbika fahaddis Bismillahirrahmanirrahim Alam nashrah Boleh faham? A'udzubillah tak dibaca lagi Sebab dia pertama saja Bismillah perlu Sebab dia pembagi maaf pembeza antara dua surah. Okey. Sesungguhnya Allah telah mewajibkan kepada kamu sekalian membebaskan diri dari sumpahmu. Allah telah mewajibkan kepada kamu sekalian membebaskan diri dari sumpahmu. Maknanya sumpah itu mesti dibatalkan. Kalau itu menyangkut perkara yang bercanggah dengan kehendak Allah. Allah kata halal lalu kita katakan haram. Wajib dibatalkan. Dan Allah adalah pelindungmu dan dia Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Maksudnya Allah telah mewajibkan kepada kita agar membebaskan diri daripada sumpah yang telah kita ucapkan dengan membayar kafarat. Kafarat apa namanya? Kafarat sumpah iaitu salah satu dari tiga perkara berikut. Pertama, memberi makan kepada sepuluh orang miskin, memberi makan. Yang kedua, memberi pakaian kepada sepuluh orang miskin, dan yang ketiga, memerdekakan seorang budak atau hamba sahaya. Hamba sahaya bukan sahaja. hamba abdi dan jika tidak mampu melakukan salah satu dari tiga perkara di atas maka hendaklah dia berpuasa selama tiga hari penjelasan tentang kafarat sumpah ini boleh didapati pada ayat 89 surah Al-Ma'idah lihat fiqhus sunnah halaman 2425 jilid 3 Oh itu rujukannya. Dan diriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah membebaskan telah mem, telah membebaskan sumpah baginda dengan memerdekakan seorang hamba sahaya. Hadirin dan hadirat, sedikit penerangan. Urutan sumpah tersebut menurut urutan dari atas ke bawah atau dari bawah ke atas atau atau boleh pilih dari atas ke bawah karena kita tadi tengok Rasulullah memerdekakan hamba betul tak tapi sebenarnya dia boleh pilih Salah satu dari tiga Sebab antara sepuluh orang fakir miskin diberi makan Dengan memberi pakaian sepuluh orang Kata sambungnya atau Bila kata sambung atau Dia membawa faedah Tolong ikuti Lil khiyar Lil khiyar, Lil khiyar maknanya boleh pilih Boleh pilih satu di antaranya. Cuma Rasul sallallahu alaihi wasallam apalagi pada zaman itu ada tak banyak tak hamba abdi? Hari ini kalau nak cari hamba abdi susah. Macam mana nak bayar kafarat ini? Malah kalau ketiga-tiganya tak mampu, Beri makan 10 orang miskin tak mampu Beri pakaian juga tak mampu Apalagi memerdekakan hamba Malah boleh mereka Berpuasa selama 3 hari Selama 3 hari Ya Ya Sebagaimana makanan tidak boleh hanya beli beras Makanan maknanya yang boleh dimakan untuk lunch Dan Ustaz cenderung ya yeah, complete meal Ustaz yakin kita boleh bagi makanan ini dengan biaya Umpamanya kalau 12 ringgit Rasanya dah cukup makan 15 ringgit kan Dengan nasi, dengan lauk, pauk segalanya uh, Begitu juga pakaian Jangan bagi singlet saja uh, Atau seluar saja Tak sempurna lah namanya Luqman <laughs> Kena bagi sempurna uh, uh. Tapi tak payahlah bagi kot Ya yeah. ya Baju sepasang tu dah okey dah. Ha uh -uh. Dan untuk pengetahuan ibu-ibu dan bapa sekalian, kafarat sumpah ini wajib hukumnya dibatalkan. Ustaz buat contoh. Uncle kita suka bully mak kita sebagai adiknya. Bully, bully. Kita pula kasihan dengan mak yang dibully terus. Lalu bersumpah. Wallahi aku tidak akan naik lagi rumah uncle Untuk selama-lamanya Wajib tak? Maksud ustaz wajib tak dibatalkan Kan itu maknanya sudah memutuskan silaturahim Wajib Jalin baik balik Jalin balik hubungan dengan uncle Tak naik tak mengapa Tapi jangan bersumpah Maksud Ustaz, setelah kita batalkan sumpah tersebut, wajib tak bayar kafarat? Itu namanya kafarat sumpah. Dan untuk pengetahuan semua, kafarat sumpah sama dengan kafarat nazar. Ustaz selalu buat contoh, anak dah 3 bulan umpamanya koma. Kita pula sayang anak kita ini Mengharap ya Allah Andai kata anak saya sedar balik Sihat Saya akan buat masjid Macam masjid negeri di kampung saya Macam masjid negeri Selangor Padahal dia tak sadar tu Dia masih lagi tinggal di rumah setinggan Dengan takdir Allah sembuh anaknya Masalah Kan nazar namanya No, no problem. Islam bagi solution. Bayar kafarat ini. Salah satu daripada yang tiga, andai kata tak mampu puasa tiga hari, selesai. Jangan fikir lagi, tak ada dosa. Boleh faham ya? Kafarat sumpah sama dengan kafarat nazar. Iya, ada yang tanya apakah berturut-turutan. Nabi tidak sebut di dalam hadis berturut-turutan. Sebagaimana puasa enam syawal tidak ada Nabi sebut berturut-turutan. Hanya Imam Syafi'i saja punya pendapat sunat berurut-urutan. Malah Imam Malik berpendapat makruh justru. Sampai kita tak mau datang open house, tidak mau datang orang ajak kenduri. Betul tak? Nabi hanya menyebut siapa yang puasa Ramadan kemudian diikuti 6 hari dalam bulan Syawal seolah-olah dia berpuasa selama 1 tahun tanpa menyebut berturut-turutan. Tak usah susah. Ustaz sendiri belum habis lagi puasa 6. Tujuh hari lagi Ustaz Ustaz pergi ke Batam hari Isnin Hari Isnin itu bermulanya hari putih Ustaz puasa tiga hari berturut-turut Senin Selasa Rabu Dapat tak fadilat hari putih? Kemudian balik <coughs> Tinggal tiga hari lagi Nah cadangnya Khamis nanti Kan hari ini masih lagi baru Belasan kan 20 Oh sempatlah 3 hari saja lagi Hadirin ya. <tik walaupun maaf> dan hadirat Rahimahkumullah Okey. Macam mana apa? Atau macam mana maksudnya? Tiga Uh, puasa itu andai kata tak mampu yang tiga ini Mampu Nabi menggunakan istilah Barang siapa yang tidak mampu melakukan salah satu dari tiga Maknanya itu last choice uh, Dia tak boleh kita ambil yang last ini Sebab yang utama ini yang ini boleh faham ya ha -ha. Janganlah kita langsung Rasa senang Tak, nah, tak nah. Dia urutannya Urutannya Yang tiga apa tu Oh tak relevan sekarang Memang betul lah Ini zaman Nabi Oleh sebab itu Nabi tidak tidak kata mesti kita boleh pilihlah. Okey, kita teruskan. Dan diriwayatkan bahawa Rasul sallallahu alaihi wasallam telah membebaskan sumpah baginda itu dengan memerdekakan seorang hamba sahaya. Itu pilihan Nabi lah. Dan ingatlah ketika nabi membicarakan secara rahsia kepada salah seorang dari isteri-isterinya siapa isterinya Hafsah. Nabi ceritakan kepada Hafsah suatu peristiwa Mat, maka tatkala Hafsah menceritakan peristiwa itu kepada Aisyah dan Allah memberitahukan hal itu semua pembicaraan antara Hafsah dan Aisyah kepada Muhammad Lalu Muhammad memberitahukan sebahagian yang diberitakan Allah kepadanya dan menyembunyikan sebahagian yang lain kepada Hafsah. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Hafsah agar merahsiakan peristiwa di atas. Lihat sebab turun ayat. Jangan diceritakan kepada siapapun. Maknanya Nabi setelah minum madu di rumah Zainab, Nabi menuju ke rumah siapa dulu? Hafsah Dan Nabi tadi itu bersumpah, bersumpah pada siapa? Jangan lupa Nabi ada pesan tak pada Hafsah? Jangan cerita pada siapa-siapa. Rupanya Hafsah. Rupanya Hafsah dengan Aisyah ni kancil betul. Best friend, betul. Allahu akbar. Tetapi Hafsah telah menceritakan semua rahsia itu kepada Aisyah. Allah yang Maha mengetahui telah memberitahukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang perkataan rahasia antara Hafsah dengan Aisyah. Lalu Nabi pun menceritakan sebahagian sahaja kepada Hafsah daripada apa yang telah diberitahukan Allah kepadanya dan menyembunyikan sebahagian yang lain. Sambungan ayat Maka tatkala Nabi Muhammad memberitahukan pembicaraan antara Hafsah dan Aisyah lalu Hafsah bertanya siapakah yang telah memberitahukan hal itu kepadamu Nabi menjawab telah diberitahukan kepadaku oleh Allah yang Maha mengetahui lagi Maha mengenal Maksudnya Ketika Rasulullah menceritakan kepada Hafsah Tentang apa yang telah mereka sepakati Dan sebahagian pembicaraan antara mereka berdua Maka Hafsah dengan rasa heran dan terkejut Lalu bertanya Siapa yang telah menceritakan kepada Tuhan tentang perkara ini? Perkara apa itu? Aisyah boleh jadi tahu. Kan itu maksudnya. Dia ingat bahawa nabi pesan jangan cerita. Tapi nabi cerita yang Aisyah tu tahu. Siapa yang menceritakan padahal Hafsah sendiri yang cerita. Hafsah radhiyallahu anha mengira Aisyah radhiyallahu anha telah membocorkan rahsia mereka berdua. Lihat tu, penuh dengan rahsia saja. Memang perempuan ni penuh dengan rahsia. Dia terima janji dengan Rasul tak akan cerita. Kemudian pada Aisyah, Aisyah Rasul dah cakap begini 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 tau. Kau jangan cerita pada Rasul tau. kan itu maksudnya tu so. Allahu Akbar. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Yang memberitahukan kepadaku adalah Allah yang Maha mengetahui segala-galanya, sama ada yang besar ataupun yang kecil, yang Maha mengenal sama ada yang di bumi atau yang di langit." Jangan cobalah hendak rahasia-rahasia dengan Nabi. Nabi boleh tahu tak melalui wahyu. Yes. <coughs> yang Ayat yang keempat Jika kamu berdua bertobat kepada Allah Siapa kamu berdua? Aisyah dan Hafsah Maka sesungguhnya hati kamu berdua telah condong untuk menerima kebaikan Dan jika kamu berdua bantu-membantu menyusahkan Nabi Maka sesungguhnya Allah adalah pelindungnya dan begitu pula Jibril dan orang-orang mukmin yang baik. Dan selain dari itu, malaikat-malaikat adalah penolongnya pula. Maksud ayat, ayat ini ditujukan kepada Hafsah dan Aisyah. Agar mereka berdua bertobat kepada Allah terhadap dosa mereka. Dan supaya mereka berdua berhenti daripada menyusahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka hendaknya menyukai apa yang nabi sukai dan benci kepada apa yang nabi benci sekiranya mereka berbuat demikian yakni tobat maka itu bermakna hati mereka condong kepada kebenaran atau al-haq dan kebaikan al-khair Ibnu Abbas radhiyallahu anhumah menceritakan bahawa dia sangat ingin bertanya kepada Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu untuk mengetahui siapakah yang dimaksudkan dengan dua isteri Rasul itu. <laughs> Allahu Akbar. Umar ditanya. Ibu-ibu dan bapak sekalian masih ingat tak bahawa Abdullah ibn Abbas adalah orang yang paling pakar? Pun tak tahu. Pun tak tahu. Siapa maksud dua wanita itu? Mungkin waktu itu beliau masih kecil. Abdullah ibnu Abbas kan masih kecil, belum balik lagi waktu itu. Ditanya pula kepada Umar. Tentu Umar serba salah jawab ni. Sehingga beliau turut pergi haji karena Umar haji. Nah dia pura-pura pergi haji Kerana Umar naik haji Ketika Umar turun untuk beruduk Beliau cepat-cepat tolong menjirus air ah, uh, Ini rasuah uh, ni <laughs> <Janeiro penerian> Ya Turut menjurus air untuk Umar beruduk sambil bertanya, Ya Amiral Mu'minin. <differ enthusiti> nah, bila menggunakan istilah Ya Amiral Mu'minin, maknanya Abu Bakar dah tak ada lagi. Betul tak? Yeah. Kan Amirul Mukminin gelaran untuk khalifah. Yeah. Ya Amirul Mukminin, siapakah dua wanita dari istri-istri Rasul yang dimaksudkan dalam firman Allah, jika kamu berdua bertobat kepada Allah? Lalu Umar menjawab, sungguh heran engkau ni wahai Abbas. Mereka berdua itu adalah Aisyah dan Hafsah. Umar berterus terang mereka berdua itu adalah Aisyah dan Hafsah. Aisyah binti Abu Bakar, Hafsah binti Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dalam ayat di atas juga, dalam ayat di atas juga Allah memberi amaran kerasnya bahawa jika pakatan untuk menyusahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam diteruskan juga seperti cemburu yang keterlaluan dan menyebarkan rahasia Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Allah tetap akan melindungi rasulnya begitu juga Jibril orang-orang mukmin yang baik-baik dan para malaikatnya yang lain-lain ini jaminan daripada Allah untuk Nabi. Tersebabnya ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, Nabi adalah maksum. Maksum Nabi ditinjau dari dua sudut. Ada yang masih ingat? Maksum yang pertama terpelihara dari dosa besar. Maksum yang kedua terpelihara daripada mati dibunuh, diracun ke dipukul dan sebagainya itu maksumnya nabi sebab nabi dapat maksum yang kedua kerana beliau rasul terakhir ada tak nabi yang mati dibunuh ada dua beranak zakaria dan yahya tapi nabi tidak beliau tidak akan dimatikan oleh Allah kecuali bila dah sempurna ajaran Islam yang beliau bawa Terpelihara dari dosa besar Itu maksum biasalah Semua Nabi maksum yang pertama kan Dan tambahan special untuk Nabi Maksum daripada mati dibunuh Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah sampai kita ke ayat yang terakhir Tolong ikuti kita baca sekali lagi Asa Rabbuh In talakah kuna ayub dilahu azwaja? Khairan min kuna muslimat, mukminat ing kaniat. Taibatin abidat, Ta abidat. Saihatin sayibat. Sa sayibat Wa abkara ab Jika Nabi menceraikan kamu Boleh jadi Tuhannya akan mengganti Memberi ganti kepadanya Dengan istri-istri yang lebih baik dari kamu yang patuh, yang beriman, yang taat, yang bertobat, yang mengerjakan ibadat, yang berpuasa, yang janda dan yang perawan. Maksudnya, sekiranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengambil keputusan untuk menceraikan istri isterinya yang selalu menyusahkannya, maka Allah berjanji akan menggantikan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam Isteri-isteri yang lebih baik Yang mempunyai sifat-sifat terpuji Antaranya patuh Beriman Taat Selalu bertobat Banyak beribadat Berpuasa Dan lain-lain lagi sifat mulia Okey Sekarang kita sampai kepada kesimpulan Ustaz simpulkan ada enam simpulan Baik Yang pertama Yang pertama kita para suami dilarang oleh Allah untuk mengharamkan apa yang telah dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya sekedar ingin mendapat simpati dan menyenangkan hati istri. Abang kalau ingin kahwin dengan saya jangan ada janggut canggah kita bercanggah dengan sunnah nabi Betul tak? Lah? Nampaknya nampaknya macam perkara ringan tapi ini empat mazhab mewajibkan janggut empat mazhab Apalagi sampai sanggup bersumpah untuk memutuskan hubungan silaturahim dengan ibu bapa dan kaum kerabat. Abang, kalau mau pinangan abang pihak saya terima, abang mesti putuskan hubungan dengan uncle abang itu yang tak berguna itu. Disyaratkan begitu, itu haram tak? Tak boleh, tak boleh. Contoh ya Ingat kisah benar Al-Qamah yang susah mengucap dua kalimah syahadat Menjelang wafatnya Sebab dia telah melakukan melukakan hati ibunya Karena terlalu sayang pada istrinya Walaupun riwayat ini setengah ulama kata daif Ya Ketika Ustaz tulis ini Kita tak tahu lagi sebab dia terdapat dalam kitab-kitab besar tapi setelah kita cek Riwayat ini daif Tak apa, ini contoh saja Yang mustahak Yang mustahak Jangan sampai karena Ingin mendapat simpati isteri Lalu kita bersumpah Melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah kita bolehlah buat contoh masing-masing Yang kedua Tidak menjadi kesalahan Tidak menjadi kesalahan Jika kita menyimpan rahasia Kepada seseorang isteri Atau teman yang dipercayai Dan orang berkenaan mestilah menyimpan rahasia itu dengan baik Minta tolong rahasia kita agar disimpan oleh seseorang boleh tak boleh tak dalam agama boleh tak boleh. boleh kalau kita sudah setuju bersedia menyimpan lalu kita bocorkan berdosa tak termasuk tak dia ke dalam mungkir janji yes <tuh> Yang ketiga, kesimpulan yang ketiga. Suami hendaklah menegur sikap isteri yang kurang baik dengan bijak dan lemah lembut. Dalam hal ini, suami dinasihatkan jangan hanya melihat kesalahan isterinya, akan tetapi juga mestilah melihat kebaikan-kebaikan isterinya. Nah, ini satu ilmu yang Ustaz dapat ketika di Mekah tentang definisi tawaduk apa makna tawaduk rendah diri lawan tawaduk sombong Ustaz setuju sangat dengan definisi tawaduk ini tawadu ialah apabila engkau melihat seorang muslim lain lalu engkau melihat kelebihan yang ada padanya sudut kelebihan betul tak setiap-setiap orang mesti ada kelebihan setuju tak kalau ustaz katakan banyak orang melihat kepada seseorang tu kekurangannya saja sampai lupa kebaikan-kebaikannya. Mana ada manusia yang perfect? Mana ada? Kalau tidak dicungkil-cungkil ada saja keburukan. Tawaduk. Macam mana pun orang itu, pada dia mesti ada kelebihan. Bila kita melihat pada orang itu ada kelebihan, yang ada padanya tak ada pada kita. Kan membuat kita tak boleh sombong. Betul barangkali kita ada kelebihan banyak kelebihan itu definisi tawaduk begitu juga tak salah orang lain anak kita dari sudut ketaatan sama tak tak sama tetapi andai kata yang kurang taat itu dia ada satu angle yang dia itu punya yang taat ini tak punya Betul tak? Barangkali dia itu kalau disuruh pergi untuk sesuatu cepat. Yang ini taat ni dia tidak secepat ini. Kan itu maknanya melihat yang positifnya. Bagus sekali definisi tawadu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keempat, Cemburu sudah menjadi fitrah atau sifat semula jadi bagi setiap wanita. Sifat tersebut tidak mengurangi iman mereka asalkan tidak keterlaluan. Ustaz ketika belajar di Madinah dulu, terbaca satu buku yang dikarang oleh Bintu Syatik, Dr. Bintu Syatik. Nama gelaran Dia sarah seorang daripada Al-Jazair Doktor PhD Bintu Syatik maknanya Apa makna binti? Anak perempuan Syatik itu tepi pantai Tepi pantai Maknanya putri Tepi pantai Begitulah nama samarannya Cantik ulasannya Ketika dia mengulas nama istri isteri Rasul Auzat Zawjatun Nabi Dia sebut satu demi satu Ini termasuk ni Hafsah Aisyah Saudah Dan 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 Dia sebut satu demi satu Sifat cemburu mereka yang beliau akhirnya berkesimpulan cemburu bukanlah sifat yang tercela dia adalah sifat semula jadi bagi setiap wanita dan kita mesti melihat cemburu itu sebenarnya ada unsur positifnya kerana sayangnya kepada seseorang akhirnya cuma yang tak boleh keterlaluan dah keterlaluan itu yang tak boleh ini tak boleh Karena kedua-duanya sepakat tak begitu setuju dengan Zainab, maka dia sepakat mengena Zainab kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu dah keterlaluan. Tak boleh. Bayangkan Aisyah radhiyallahu anha lagi hebat cemburunya. Cemburu Aisyah kepada Safiyah. Safiyah ini dari Bani Israel, anak Yahudi dengan takdir Allah dia agak rendah dari Aisyah Sampai pada satu hari Aisyah kata hafsah tu uh. digoyang-goyang dengan tangannya Safiah itu siapa cakap Rasulullah terlihat Wahai Aisyah, andai kata isyarat dan ucapanmu itu dicampak ke samudra luas, semua air dalam samudra luas akan jadi busuk. Safia mengadu kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, Aisyah telah menghina aku Yahudi, aku bukan orang Arab." Ya Safia, Mengapa engkau tidak katakan Abi, my father, Musa, my uncle Harun Yang dia tak ada Boleh faham? Nabi Alihkan ke situ Betul tak Nabi melihat kelebihan Safiyah itu My father Musa My uncle Harun Aisyah tak ada Begitu cara seorang suami mengalihkan supaya jangan terlalu baiklah hadirin dan hadirat yang kelima kita teruskan yang kelima jaminan pertolongan dan perlindungan daripada Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunjukkan bahawa pakatan dan rencana jahat sesetengah wanita itu adalah suatu cobaan besar bagi para suami itu memberi gambaran Nah yang terakhir ini bagus juga kita ulas mengapa Allah sebut wanita memiliki sifat-sifat ini. Dalam ayat yang kelima Allah secara tidak langsung telah mendedahkan beberapa sifat utama bagi wanita yang salihah. Yaitu mereka patuh. Mereka beriman, taat bertobat mereka banyak beribadat dan mereka berpuasa ibu-ibu dan bapa sekalian mereka patuh pernah dengar tak satu sabda nabi wanita apabila jaga salat yang lima jaga puasa ramadan tambah satu saja lagi patuh pada suami Kelak di akhirat Allah akan beri arahan Masuklah kamu ke dalam syurga Dari pintu mana yang kamu sukai Besar tak ganjaran patuh ini Jangan hanya banyak salat Banyak puasa Tapi tidak patuh Dia Itu sebabnya barangkali Mengapa nomor satu itu patuh Yang kedua beriman Itu memang syaratlah Beriman Yang ketiga taat yang keempat bertaubat. Nah, yang menarik ini, yang menarik ini mana disebut dahulu tobat atau ibadat? Tobat atau ibadat? Masih ingat tak falsafahnya? Apa dia? Ya. Hendaklah dibersihkan dulu daripada berhias. Masih ingat? dan catit di sampingnya lihat surat al-ahzab maaf surat at-taubah sorry at-taubah 112 sama betul urutannya tolong ikuti <Syikun> at-taibun al-abidun At al al-hamidun As-sa'ihun Orang-orang yang bertobat Dan orang-orang yang beribadat Dan orang-orang yang memuji Allah Dan orang-orang yang berpuasa Disebut Mereka yang rukuk Mereka yang sujud Mereka yang bertasbih Mereka lah Untuk mereka lah syurga lagi-lagi pada ayat 112 At-Taubah disebut mana dahulu taubat dengan ibadat sama betul dengan ayat ini. Tolong ulang sedikit bahagian akhir dari ayat tadi apa bunyinya? Taibatin abidat Wanita-wanita yang bertobat dan wanita-wanita yang beribadat Tolong ikuti Berdasarkan ayat-ayat macam inilah maka timbul satu kaedah Tolong ikuti At-takhliyah Muqaddamatun Alat tahliyah Membersihkan diri hendaklah didahulukan daripada menghias diri Maksudnya membersihkan diri itu adalah tobat dari segala jenis dosa baru mengaji salat dan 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 itu menghias diri. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan sama ada sebagai isteri atau sebagai suami memiliki keenam-enam sifat ini pertama patuh, yang kedua beriman, taat, tobat, ta banyak beribadat dan berpuasa. Ustaz kira hari pertama ni kita percepatkan sedikit. <laughs> Malumlah sebulan setengah tak bercakap sekali bercakap rasa letih sikit. Apalagi dari sini langsung pula ke Menara TM. Menara TM pula langsung pula ke ARC Bangi. Ya kak Okey okay, ada air Apa Nanti Ustaz bawa insyaAllah Ya Amran Oh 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 ya ya Ya, orang meninggal Bila? Innalillah itu anak yang taat itu. Dia telah ikut ustaz belasan tahun dah. Dekat 20 tahun. Subhanallah. Beliau selalu mengadu dan selalu WhatsApp ustaz soal-soal agama. Masya-Allah. Kita doakan mudah-mudahan beliau mendapat tempat yang baik di sisi Allah. Walaupun dalam keadaan uzur susah berjalan, naik tangga, turun tangga, tapi beliau bukan hanya itu malah bawa mak lagi Allahu akbar Apa namanya Amran bin Abdullah Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam Ya Nurasha Nurasha meninggal No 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 Nur Asia Nur Asia binti Idris Ya Kak Ayu apa khabar? Kak Ayu apa khabar? Tak dapat berita Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil amyai wal musalin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain اللهم إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وأعمالنا الصالحة من قراءتنا الآيات القرآنية وحضورنا في هذا المجلس المبارك أن تنزل علينا الرحمة والبركة والمغفرة خاصة لأمران بن عبد الله والنور عائشة آسيا بنت إدريس Birahmatika ya arhamar rahimin Ya Allah, ya Tuhan kami Kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi Kami juga bertawassul kepadamu ya Allah melalui amal-amal saleh yang telah pun kami lakukan Seperti bacaan kami ayat-ayat Qur'aniyah dan kehadiran kami dalam majlis yang penuh berkat ini Kiranya engkau limpahkanlah kepada kami semua rahmatmu, berkatmu dan ampunan Khasnya untuk saudara kami Amran bin Abdullah dan Nur Asia Binti Arsyad Binti Idris Kedua-dua mereka sangat rajin mengikuti majlis ilmu Oleh sebab itu terimalah segala amal saleh mereka Ya Allah Luaskanlah tempat persinggahan mereka Ya Allah Jadikanlah kuburan mereka bagaikan taman-taman syurga Jangan kau jadikan kuburan mereka bagikan kawah-kawah dari api neraka. Indarkan mereka dari azab kubur dan azab api neraka. Gantikalah untuk mereka keluarga yang lebih baik dari keluarga sebelumnya. Gantikalah untuk mereka rumah yang lebih baik dari rumah sebelumnya. Gantikalah untuk mereka yang lebih baik daripada sebelumnya. Masukkanlah mereka ke dalam syurga. Bi rahmati kaya arhamar rahimin. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلا